Okey, saya harap semua dengar. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini hari 16 hari bulan 12, hari Rabu, 16 bulan 12 pukul 11. Seperti biasa, siapa yang tak kenal saya, nama saya Abdul Aziz Abdullah daripada syarikat Edu Intellect PLT. Kami adalah satu syarikat yang melaksanakan program-program training dalam pembangunan diri dan juga untuk training usahawan lah. Dan saya juga adalah seorang coach yang buat coach secara peribadi lah kepada mereka-mereka yang ingin mau nambah baikkan diri mereka dan juga mereka-mereka yang seorang usahawan lah untuk menambah baikkan bidang keusahawanan mereka lah. Jadi seperti biasalah, saya buat disclaimer sikit. Apa yang saya cakap ni adalah berdasarkan pada ilmu saya sebagai seorang trainer dan juga pengalaman saya sebagai seorang trainer dan coach dan juga sebagai seorang usahawan selama ni lah. Okey, hari ni kita sambung lagi topik kita Azam Tahun Baru bahagian keempat. Okey, hari tu bahagian ketiga saya pecahkan kita punya target kepada mid term lah, target pertengahan kita iaitu 60 hari punya target. Okey, selepas kita pecahkan target kita kepada 60 hari punya target, kita harus pecahkan target kita kepada sebulan punya target. Jadi kita kecilkan sikit. Okey, nanti bila saya dah cerita semua sekali nanti baru penonton akan nampak kenapa kita pecahkan target ni. Okey, sekarang kita pecahkan target kita kepada 30 hari, sebulan punya target. Okey, saya bagi dua contoh tu hari lah. Satu orang yang dia letak target setahun dia untuk dapat jualan 100,000 dan seorang yang target dalam setahun dia untuk kurangkan berat badan dia kepada daripada untuk kurangkan berat badan 20 kg. Jadi sekarang ni bila kita letak target sebulan, maka target kita contohnya untuk orang yang target jualan tadi, target dia ialah jualan sebanyak RM8,000 sebulan. Begitu juga orang yang target dia nak hilangkan 20 kg, maka targetnya sekarang akan jadi 1.6 kg dalam masa sebulan. Jadi nampak kan, bila kita buat target macam ni, dia akan jadi mudah. Kita akan rasa senang. Kalau kita start awal-awal, kita kata kita nak target 20 kg ataupun nak target 100,000, tapi kalau kita tak pecahkan kepada akhirnya kepada sebulan punya target, maka susah kita akan nampak benda ni sebagai satu benda yang sukar untuk kita buat. Okay? Jadi bila kita pecahkan kepada target satu bulan ni, biasanya mudah untuk kita buat perancangan apa yang kita harus buat untuk kita capai target kita dalam satu bulan. Saya beri contoh. Katakanlah contoh yang sama juga, jualan 8,000 dan produk kita harga RM100. Jadi bila produk kita harga RM100, kita nak jual 8,000 punya jualan, maka kita kena jual lebih kurang berapa? 80 produk. Kan? Nampak tak adalah macam berat sangat, 80 produk kan kita kena jual kan. Okay, 80 produk. Jadi bila 80 produk ni, apa yang kita harus buat untuk dapat jualan 80 produk? Okay, contohlah, kita kena kira dalam kita capai 80 produk ni, kita kena jumpa berapa orang. Okay, kalau produk kita memerlukan kita berjumpa dengan orang, berapa orang yang kita harus jumpa. Dan kita berdasarkan kepada statistik kita sebelum ni, berapa persen orang yang kita jumpa tu akan beli produk kita. Itu kalau kita buat produk jualan secara langsung lah, door to door ke secara langsung. Ataupun kalau kita perlu call seseorang pun untuk dapatkan sale, kita kena kira pula berdasarkan statistik kita sebelum ni, untuk kita dapatkan jualan 80 orang, berapa orang yang kita call. Contohlah, saya bagi contoh, katakanlah kita kena call 400 orang. 400 orang untuk dapatkan jualan 80 jualan. Jadi maknanya statistik kita 20% kan. Jadi kita dah tahu dah, dalam satu bulan ni saya kena call 400 orang. Okey, begitu juga kalau kita perlu hantar email, contohnya kita berdasarkan email punya closing rate, email yang kita hantar ataupun WhatsApp yang kita hantar, kita kena hantar lebih kurang 400 email atau 400 WhatsApp. Supaya kita tahu closing kita daripada 400, kita dapatlah 20% daripada tu. Okay, dapat jadi 80. Betul? Begitu juga kalau kita kena hantar flyer kan. Okay, kita kata okey,
saya nak target 80 sale, jadi saya kena hantar bukan flyer ni, mungkin saya banyak sikit saya kena hantar. Saya kena hantar mungkin 1000 flyer. Jadi kita dah ada perancangan. Maknanya dalam satu bulan ni saya kena hantar 1000 flyer. Okey. Begitu juga tadi macam orang yang nak kurangkan berat badan daripada 20 kg setahun. Jadi sekarang ni dalam satu bulan dia hanya perlu kurangkan 1.6 kg je lah. Jadi nampak benda tu jadi macam kecil. Jadi mudah untuk dicapai. Jadi sekarang ni apa yang dia harus buat? Dia kena fikirlah, perancangan lah dalam satu bulan ni apa yang dia kena buat dalam satu bulan untuk capai 1.6 kg. Dia kena tulis. Okey, mungkin dia kata saya sekarang ni kena jogging 12 kali dalam sebulan. Kita tak tahulah benda dia boleh jadi ke tidak, tapi sebagai contoh lah, saya kena jogging 12 kali setengah jam. Lepas tu saya mungkin saya kena aktif berjalan di padang ke apa ke, atau mungkin kita nak panjat bukit ke, mungkin 4 kali dalam satu bulan kita buat macam tu. Lepas tu mungkin kita sekarang ni kita nak kurangkan kita punya makan dengan makanan fast food macam McDonald dan sebagainya, atau makan di luar. Kita kata okey, sekarang ni saya akan kurangkan makan mungkin hanya 8 kali saja dalam bulan ni. Kita dah tulis apa yang kita nak kan. Dan mungkin kita kata okey, salah satu benda yang kita nak kurangkan lah makanan nasi. Kita nak kurangkan karbohidrat. Mungkin kita kata okey, sekarang ni saya nak kurangkan, saya nak totalkan makanan nasi kita. Makanan nasi saya dalam sebulan ni mungkin 16 kali je saya nak makan nasi. Jadi kita dah tahu apa yang kita nak buat dalam masa satu bulan. So kita list down dulu benda yang kita nak buat dalam satu bulan. Ini penting ya. Sebab lepas kita list down apa yang kita nak buat dalam sebulan, barulah kita akhirnya kita buat list apa yang kita nak buat dalam seminggu dari sekarang. Daripada hari ini dan 7 hari daripada sekarang. Jadi ingat bila apa yang kita buat sekarang ni ialah berdasarkan kepada objektif kita, iaitu apa kita punya target azam satu tahun kita. Itu saya kata tadi. Bila kita mula-mula sekali, kalau tengok daripada video pertama saya itu hari, kita buat target setahun. Jadi kita pecahkan dari setahun kepada midterm tu 2 bulan. Lepas tu kita pecahkan kepada 1 bulan. Last baru kita come down tu pada hari ni apa yang kita nak buat dalam masa 7 hari daripada sekarang. Inilah yang penting sekarang ni. Jadi kita tak adalah nanti, jadi apa yang kita buat setiap hari daripada sekarang sampai 7 hari daripada sekarang ni, kita akan list down apa benda yang kita nak buat, dan benda yang akan kita buat ni kita dah tahu dah benda tu akan menuju kepada objektif kita yang kita nak capai dalam masa setahun. Sebab tu saya kata awal-awal lagi dalam saya punya siri penerangan tentang azam tahun 2021 ni, kalau kita tak buat benda ni, maka kita akan lose track, kita akan hilang kita punya arah untuk capai kita punya azam tahun 2021 kita. Jadi sekarang last stage kita ialah kita start tulis, kita start list down apa yang kita buat. Kita punya to do list, benda-benda list benda yang kita kena buat dalam 7 hari daripada sekarang untuk kita capai objektif 1 bulan. Okey, macam contoh tadi, kalau kita katakanlah kita kena call 400 orang dalam sebulan, jadi kita dah tahu dalam 7 hari ni saya kena call 100 orang. Jadi kita pecahlah, kalau 1 orang, maknanya kalau kita kerja 5 hari je, kita satu hari kita call 20 orang. Jadi kita dah tahu target kita, 1 hari kita kena call 20 orang. Bila kita call 20 orang 1 hari, maknanya dalam masa seminggu kita boleh call berapa? 100 orang. Dan dalam masa sebulan kita boleh call 400 orang. Dan kita dah tahu bila kita call 400 orang, statistik kita mengatakan bahawa daripada 100 orang yang kita call tu, 400 orang kita call tu, 80 kita akan dapat jualan. Itu cara kita buat. Jadi itu yang saya kata tadi, mula-mula kita dah target 2 bulan, kita target 1 bulan, sekarang kita buatlah target 7 hari. Jadi kita list down semua aktiviti yang kita buat, dan kita buat priority lah. Kita buat priority kat mana yang lebih penting. Jadi sekarang ni tak adalah nanti kita buang masa, kita punya masa seharian ni dengan buat benda-benda yang tak bermanfaat. Okay? Jadi bila kita dah tahu target kita, okay, contohnya macam sekarang ni, saya perlu jogging 12 kali sebulan. Maknanya dalam seminggu saya perlu jogging 3 kali. Jadi kita dah tahu dah objektif kita 3 kali dalam 1 bulan, 3 kali dalam seminggu kita kena jogging. Kita dah tahu dah. Lepas tu kalau kata-kata kita hanya nak makan fast food 4 kali dalam seminggu, maknanya kita dah tahu dah dalam seminggu ni saya hanya boleh makan saya punya fast food 1 kali je. Lepas tu saya tak boleh makan dah. Kan? Jadi kita dah tahu kita punya target. Okay? Jadi
inilah maksud saya tadi, biasa saya kata tadi, kalau kita tak buat perancangan macam ni, apa yang kita nak buat 7 hari daripada sekarang, saya boleh jamin lah kita tak akan dapat capai kita punya objektif yang azam tahun baru kita tu. Kan, apa-apa azam yang kita dah buat tahun baru tu kita tak akan dapat capai. Inilah dia kata, kalau kita buat azam, kita kena dah ada perancangan, dan lepas tu kita kenalah ambil tindakan. Jadi akhir sekalinya, kita kenalah start list down setiap apa aktiviti yang kita nak buat tiap-tiap hari. Jadi bila kita list down, bila kita dah buat, kita potonglah. Jadi okay, sekarang macam mana kita nak monitor benda yang kita buat tiap-tiap hari ni? Sebenarnya ada banyak cara. Cara yang paling mudah, paling konvensional, kita buat satu diary. Kita bukan diary lah, kita ambil satu buku, kita panggil journal. Kita panggil journal, kita tulis dalam buku tu, buku exercise yang kecil tu pun boleh, buku exercise sekolah tu pun boleh. Kita tulis kat situ, hari ni apa yang saya nak buat? Dalam 7 hari ni apa yang saya nak buat? Kan, apa yang kita list down. So, bila dah habis 1 hari tu, kita cross. Okay, saya dah buat benda ni. Yang kedua, saya buat benda ni. Okay, tulis. Itu cara konvensional, cara paling mudah untuk kita memonitor, orang kata, progress kita. Jadi lepas 1 minggu, kita tengok balik kesan daripada apa yang kita buat. Ada tak? Contohnya macam tadi 80, maknanya kita nak buat 80 sale. Kalau dalam masa seminggu tu, maknanya kalau 80 bagi 4 maknanya kita buat 20 sale. Maknanya boleh tak kita dapat 20 sale dalam masa 1 minggu? Baru kita tahu. Jadi kalau tak boleh, jadi minggu kedua kita kena fikir pula macam mana kita nak dapatkan 20 sale. Jadi inilah maksud saya. Kalau kita tak buat 7 hari punya planning, dan lepas kita buat 7 hari punya aktiviti tu, kesan daripada 7 hari punya planning ni, kalau kita tak buat ni dan kita tak monitor ni, macam mana kita nak dapat target kita 1 tahun? Mustahil, kan? Jadi bila kita buat target 7 hari, apa yang kita nak capai dalam masa 7 hari ni, dan target 7 hari ni bukan kita buat target orang kata atas angin punya tadi, sebab target 7 hari ni berdasarkan pada target setahun yang kita nak capai. So bila kita buat target 7 hari, dan kalau kita tak dapat capai target 7 hari tu, kita semak kenapa kita tak capai target tu. Kalau misalnya kita tak payah tunggu 1 bulan lagi, kita boleh check dah dalam masa 7 hari. Mungkin kita kata 7 hari berat badan ni tak nampak sangat kurang, tak apa. Mungkin berat badan tu kita tak boleh nak nampak sangat, tapi apa yang kita boleh tahu, kita boleh check mungkin selepas 2 minggu. Kalau kita tengah target nak berat badan lah, mungkin dalam 2 minggu kita turun tak 1 kg. Kan? Saya turun tak? Yang penting kita stick tu kita punya planning. Kan? Kita stick planning kita, apa yang kita nak buat. Macam kalau kita nak turunkan berat badan, kita dah stick plan kita. Kita hanya boleh makan McD mungkin seminggu sekali saja. Ataupun kita kena berlari jogging setengah jam 3 kali seminggu kita buat. Kita kena stick to plan kita. Lepas tu kita tengok berat kita turun ke tidak. Ataupun kalau kita tengah target sale, kita tengok sale kita tu ada bertambah atau tidak berdasarkan pada planning kita tu. That's why saya kata tadi, kalau kita tak monitor ataupun kita tak list down apa yang kita nak buat dalam masa 7 hari dari sekarang, dan kita tak monitor kenapa kita tak capai target kita, susah untuk kita capai target kita dalam sebulan. Dan bila kita tak dapat target kita dalam sebulan, susah juga itu kita dapat target kita dalam masa 2 bulan. Kalau lepas 2 bulan kita tak capai target kita dan kita tak monitor, kita tak list down apa yang kita nak buat, keberangkalian seseorang tu akan tak capai target tahun baru dia tinggi. Itu yang kita tengok hari ni. Persen orang yang dapat capai azam sesatu tahun tu memang sikit sebenarnya. Awal tahun dia buat azam macam azam, tapi by the time Disember dia dah lupa langsung azam dia. Sebab dia tak buat macam ni. Jadi kalau kita memang niat kita nak capai azam kita dalam sesatu tahun ni, yang kita buat nanti bulan Januari ke, sekarang pun kita nak buat azam kita, kita plan lah. Akhir sekali kita plan apa yang kita nak buat dalam masa 7 hari dari sekarang untuk kita capai. Dan kita, bila kita buat plan 7 hari tu, kita monitor lah. Kita pantau plan kita tu supaya dia ada dalam target yang kita akan capai. Jadi ini sajalah saya punya siri perbincangan saya tentang azam.
Mungkin kalau tuan-tuan dan puan dapat manfaat daripada video ni, boleh kongsi dengan kawan-kawan yang tak tengok video secara live. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.